Hai guys, malam ni kami nak pergi beraya. Siap bersamping semua. Alang-alang pergi raya, enjoy enjoy. Pakai cantik-cantik, tak ada nak sempoi-sempoi. Kita nak pergi rumah Prof Samsudin untuk hari raya. Hari raya yang ke berapa pun saya tak tahu. Sekarang 4 4 Mei. Okay, so kita bawa kek lapis dari Sarawak dengan kuih-kuih yang kami belilah dekat Skuda ini. So ni kek lapis ni yang main event dia nanti. Kita bawa buah tangan sikit, letak dalam packing ni. Ini macam dah kotor sikit. Ya, tukar packing lain. Memang tak, memang dia color macam tu. Ingatkan kotor tadi. Okay, so dalam pukul 7.45 macam tu nak kena gerak dah. Okay, let's do this. Tu dia tuan puteri kita. Sudah siap. Okay, kita nak gerak beraya sekarang. Alih kereta apa semua dulu, lepas tu kita gerak. Dapat saya ke? Yelah. Yelah, kita dah sebab hitam macam minyak dah ni. Malam-malam buta pakai baju hitam. Ni paling famous raya ni, semua orang pakai baju hitam. Okay, let's go. Hai. Yang hello. Yang selamat hari raya. Yang kita buat tadi, rumah Prof Samsudin. Geng-geng semua dah datang. Jadi, assalamualaikum. Salam. Zulfikar. Ya, Zulfikar. Good to see you again. You are very quick. I thought you are waiting for us. No, I'm already here. Okay, I couldn't drive. Selamat hari raya, kita sambung raya. Video terdampak. Video. Kita sambung raya dekat rumah Prof Samsudin. Waktu malam. Ni dah kenyang. Tak apa. Dia dah kenyang, dah makan rendang dengan pulut kuning tadi. Waktu saya masih lapar, boleh 2 atau 3 kali kita tambah malam ni. Tapi boleh lagi. Boleh lagi? Tengok nanti siapa yang banyak gigi makan. Esok cuti, so entam habis-habis malam ni. Tengok rasanya. Ya, dah gunting rambut. Thank you. Oh, this is GoPro. GoPro. Mana video recording GoPro is very popular. I never heard this one. How? Tanya anak dia. Makanan raya malam ni. Salut. Habis sudah. Manisan pun sudah habis. Ini iklan pun dah sampai tadi dengan anak-anak dia, Abdullah, Aisyah. Aisyah. Tak panas tu hati. Selamat hari raya guys. Ni apa nama dia tadi? Tak tahu. Yang saya panggil apa? Onyo. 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 Onyo is kelapa. Oh, meriah. Kemeriahan Aidilfitri. Minum-minum lagi. Ni Aisyah, dia mencopet ice cream sekeping dengan Abdullah tadi. Habis dah? Ada bukti kat bibir. Sisa-sisa yang balik tunjuk kat Umi, tak pergi klien Umi. Bukti kat bibir. Report dengan Umi nanti, cakap coklat. Kek coklat sedap, cakap. Kek coklat sedap. Jangan masuk YouTube. Masuk YouTube. Like, comment and subscribe. Like, comment and subscribe. I'm okay. I'm makan es krim. Chocolate. Cake chocolate. Like, comment and subscribe. Oh yeah. Like. Sedap ayam goreng. Sedap ayam goreng. Mana ada ayam goreng tadi? Tadi.
to the prison. Lagi ice cream Aisyah? Alhamdulillah, nak ice cream lagi? Ice cream lagi. YouTube, masuk YouTube. Like, comment and subscribe. Kita tengok YouTube. Dapat ice cream. Ice cream. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Oh, it's okay. Bob. It's okay, Bob. Nak ice cream? Okay. Thank you, Bob. Assalamualaikum.